Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam sahabat semua. Salam perjuangan daripada saya, Raja Anwar Adnan Ra. Saya bersiaran langsung untuk buat sekian kalinya. InsyaAllah sahabat, diharap pada malam ini siaran kita juga seperti hari-hari yang lain berjalan dengan lancar. Apapun, saya doakan kepada sahabat semua yang mengikuti live ini sentiasa berada dalam situasi sihat walafiat. Sentiasa bahagia bersama keluarga, tenang fikiran, dipermudahkan, dimurahkan rezeki, diberi kesihatan yang baik dan dikabulkan segala harapan dan doa-doa sahabat semua. Semoga kita semua akan lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih sahabat. Terima kasih. Bukannya dia Melayu kata lewat setengah jam, biar lewat. Better late than never. Ya sahabat, kita ni bukan kerja makan gaji ya, tapi kita ada urusan-urusan yang terpaksa kita bergerak sana sini dan bekerja sana sini. Tapi atas hasrat niat kita, perjuangan kita ini terlewat sedikit. Saya minta maaf lah kepada sahabat semua. Maafkan saya sebab saya janji pukul 10.30, tetapi malangnya saya berada di luar kawasan. Saya sentiasa berada di luar dan terpaksa bekerja ke studio ini, balik untuk setting dan terlewat. Nak mandi lagi. Ada masanya on time, ada masanya lewat. Tak apalah. Perjuangan kita harus kita teruskan. Itulah kita nak cari-cari bahan lagi pun semua. Semuanya one man show. Nak buat macam mana? Saya pun tak sempat nak message pada siapa ni? Faizal. Tolong anda suruh bagi tahu dia saya tengah live. Kalau dia nak masuk, tolong bagi dia tahu pada dia, suruh dia suruh masuk. Saya tak boleh nak message dia sekarang. Kita nak sudah start persiaran sekarang, tak sempat nak fikir. Saya harap Faizal faham je lah. Dia nak masuk, dia anytime dia boleh masuk je. Okey, terima kasih. Siapa yang kata tadi ni? Tiada lagi ya. Geram saya. Saya ini dengan tajuk yang saya rasa panas je kan. Tajuknya kebiadaban terhadap Yang di-Pertuan Agong. Masa nak nyanyi pula lagu ni. Tak plan nak nyanyi lagu ni pun. Sebab lagu ni saya rasa nak burstkan diri saya sikit. Bolehlah. Key apa nak say you. Okay, key A. Bolehlah. Tak tahu, kalau tak tahu pun nak cakap, nanti saya nyanyi je lah. Okay, sahabat. Saya nak nyanyi lagu ni lah. Okay. Share kan. Tak puas lah, saya nak nyanyi lagi. Janji tinggal janji. Janji itu adalah hutang. Kita tuntut. Memanglah. Kita pun mungkin ada pernah janji pada orang. Kita tak tahulah. Tapi kalau ada yang apa yang kita janji, kita cuba tunaikanlah. Tapi janji. Janji presiden kepada kita. Dia kata, one more. Supian-pian kata, one more. Kau jangan buat aku. Aku memang kalau boleh aku nak layan dia. Aku tengah terkejar-kejar. Okey. Korang ajar. Okey, aku kan main-main dengan saya. Okey. Nak main-main dengan saya. Okey, saya main one more. Okey, yang ni pula. Tensi. Okey, ni lagu apa? Biar ku simpan semua
kenanganku bersamamu. Bravo! Kepala kena gila sikit lah. Dove sensitive body wash, neutral moisture and pH neutral, the mildest touch. Negara kita dah semakin tak tentu hala jadinya. Ha. Betul. Ha. Jusrin binti kata, Bar Council semakin hari semakin kurang ajar dan betul-betul biadab. Ha. Ini memang inilah yang antara yang kita akan kita perkatakan. Sahabat, ha. Saya teringat sahabat, ha, masa kita bersuara tentang Hakim Nazlan tu. Kita mahu Hakim Nazlan tu dibawa ke pengadilan. Wah, ketika tu Bar Council bersama dengan para peguam, dengan para hakim, turun ke jalanan berdemonstrasi ke Padang Merbok ketika itu. Jadi tak ramai daripada belah-belah kita ni nak macam membantah, ha, tapi saya pergi juga buat live kat situ. Saya hentam juga di tengah-tengah diorang tu, saya bercakap. Saya kata, ni apa kejadah ni semua? Diorang ni peguam, diorang ni hakim, kerja diorang. Sepatutnya otak diorang dah cukup bijak. Diorang carilah alasan yang baik. Tak perlulah turun berdemonstrasi. Tapi kali ini, oh, dia tak puas hati. Dia tak puas hati. Kita balun, kita balun. tak apa. Itu baru intro eh. Saya nak baca komen-komen anda tadi. Ada. Siapa ada? Siapa kutuk saya tak tadi? Waalaikumsalam. Rasyid Hassan. Abu Hassan. Salam. Terima kasih. Terima kasih. Minta maaf lah pagi malam-malam ni saya melalak sikit. Saya nak kena kerahkan sikit tekak saya ni. Macam kita nak berlari eh. Kena warm up sikit. Itu warm up lah tu. Sebab tak sempat nak warm up awal-awal. Kejar sana cari maklumat ni, itu, ini, itu, ini, ini. Tiba-tiba, ya Allah, dah terlepas. Jam pun tak pakai. Nampak? Baru nak pakai jam. Saya tak biasa tak pakai jam. Okay, cuba main bass kejap. Bass. Kau ni hati gonggok. Kau ni biar betul. Nak main bass pula. Okay. Terima kasih. Eh. Terima kasih. Minta maaf lah. Eh. Plan tadi nak nyanyi dulu lain. Cukup lah tu. Okay, saya nak baca. Yahya Awang kata, Assalamualaikum Ra. Jangan beri apa ni dia orang untuk jangan beri orang apa ni untuk Bar Council yang derhaka kepada raja-raja Melayu. Betul-betul biadab. Memang betul-betul biadab. Saya tak nampak kerajaan ini macam buka mata kenapa dia orang ni jadi macam ni. Kerajaan patut lakukan satu. Dan kita ni sebenarnya sepatutnya bila UMNO dalam kerajaan, inilah dia tanggungjawab UMNO. UMNO sering kali berkata, oh, kita menjunjung titah apa saja yang dititahkan oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Minta Agong, kita junjung dan kita laksanakan. Apatah lagi kalau titah-titah itu memang kita rasa patut kita laksanakan seperti tahanan di rumah. Ini Bar Council ni ataupun majlis peguam ni, keputusan yang telah dibuat berhubung dengan pengurangan tempoh hukuman terhadap Datuk Najib daripada 12 tahun kepada 6 tahun, diorang nak bantah. Siapa diorang ni? Sebab itulah kalau kita cakap nanti kata kita ni resis, oh kata kita ni oh tak pandai undang-undang, oh kata kita ni totok Datuk Seri Najib. Ini titah yang di-Pertuan Agong lah. Dan ianya telah termaktub dalam perkara 42 Perlembagaan Malaysia, Perlembagaan Persekutuan. Keputusan yang dibuat oleh Pertuan Agong ni memberi pengampunan, separa pengampunan atau meringankan penghukuman tu bukan baru berlaku terhadap Datuk Seri Najib. Setiap tahun perkara ini berlaku dan pengampunan itu sentiasa berjalan. Bukan terhadap Datuk Seri Najib saja, kepada mereka-mereka yang dikenakan hukuman di penjara, tak kisah di Sungai Buloh ke atau di mana-mana penjara di seluruh tanah air kita ni, ramai mereka-mereka yang dihukum itu merayu dan dipertimbangkan oleh Yang di-Pertuan Agong, dan ramai yang dibebaskan, ramai yang diringankan hukuman, ramai yang dikurangkan hukuman denda. Ini bukan perkara baru.
Tapi bila kena pada Datuk Senajek, mengelupur semua. Pelik lah, pelik. Bila kena tang bosku, kepanasan. Saya minta yang bertanggung bagi satu lagi petunjuk pada diorang. Bebaskan Datuk Senajek teruslah. Alang-alang kan kalau diorang nak mencabar yang bertanggung, yang bertanggung tunjuk power yang sebenarnya. Yang bertanggung juga boleh memberi ataupun membuat keputusan membebaskan Datuk Senajib itu terus. Tengoklah Datuk Seri Anwar Ibrahim dulu. Senang-senang je dia bebas. Tak payah bawa ke lembaga pengampunan. Tak perlu pun nak bawa, dibawa oleh peguam negara ketika itu. Senang-senang je dia bebas. Kena tang Datuk Senajib. Semua tak boleh. Ini hati diorang ni sangat busuk. Sahabat semua, sebenarnya apa yang berlaku ini, sebenarnya diorang ni kepanasan. Sebab apa? Ini semua salah diorang. Bila diorang buka isu YNDB, sebenarnya YNDB itu adalah perangkap untuk diri diorang juga sebenarnya. Bukan terhadap Datuk Najib. Diorang cuba cari jalan untuk mengenakan Datuk Najib. Sekarang ni Datuk Najib dihukum dengan di bawah kes SRC International tu, bukan kes dia mencuri pun. Diorang kata dia, kenapa kau gunakan duit tu? Sebelum ni dia tuduh Datuk Najib meminta 1% komisen daripada kerana memberi sokongan jaminan kerajaan terhadap pinjaman Co-op terhadap SRC. Dia kata, oh, Datuk Najib minta 1%. Lalas tak pun dituduh ataupun dihukum kerana itu. Kerana diorang tahu Datuk Najib tak pernah pun minta dan tak ada bukti pun. Tiba-tiba Datuk Najib dihukum kerana mengapa kau gunakan duit untuk membantu rakyat. Nampak tak? Sekarang ni macam kes-kes YNDB IPIC, kes YNDB Tano, semuanya kita nampak sudah ada tangan-tangan kotor yang lain sebenarnya yang mencuri dan menjarah. Dan ianya tak lari daripada puak-puak itulah yang membantah itu. Kita boleh heret diorang kemudian ni. Diorang takut kalau Datuk Najib bebas daripada hukuman itu dan diberi pengampunan. Diorang tahu kita akan cari siapa yang sebenarnya yang mencuri, yang menjarah duit YNDB. Kan? Kita pun dah ada nama-nama diorang tu semua. Inilah dia. Apa kuasa Bar Council? Saya tanya sahabat. Apa kuasa Bar Council, Majlis Peguam, untuk membantah perkara yang tak pernah berlaku? Kadang-kadang kita cakap pun tak guna tau. Bila kerajaan sendiri biarkan perkara ni berlaku. Saya, sebab tu kita ni bukan anti UMNO. Kita sayangkan UMNO. Tetapi pimpin UMNO ni, sudah-sudahlah. Kau orang ni dah berseronok ke atas. Tak sudah-sudahlah nak berpolitik. Tolonglah berjuang ke jalan yang benar, sebenar-benarnya. Sekarang ni, diorang dah nak menjebakkan yang bertanggung dalam memperlekehkan kuasa yang bertanggung. Cuba nak membatalkan keputusan-keputusan yang telah dibuat oleh yang bertanggung. Saya sebut keputusan-keputusan tu apa? Tengoklah. Tanah di rumah, diorang dah sekat. Diorang dah sekat. Sekarang ni apa? Tentang keputusan yang bertanggung telah putuskan berhubung dengan tempoh tahanan ataupun tempoh hukuman penjara terhadap Datuk Najib itu pun dikurangkan pun, diorang nak bantah dan diorang nak cuba bawa perkara ini ke mahkamah, nak pertikaikannya. Mana? Siapa yang sebenarnya di sini dalam apa UMNO itu sendiri yang boleh ataupun berani bersuara dalam perkara ini? Saya harap ianya harus datang daripada pucuk kepimpinan yang tertinggi. Presiden, timbalan presiden, naib presiden, MKT. Mana diorang ni semua? Mana yang lantang-lantang, yang beria-ia, yang nak tunjuk gah sangat, yang hebat sebelum ni, yang di dalam Dewan Merdeka, yang terjerit-jerit. Sekarang ni, yang di Pertanggung pun diorang nak perlekehkan. Diorang dah terlalu biadab pada sistem yang telah kita bina,
perlembagaan kita pun nak dipelekehkan, institusi raja-raja pun nak dipelekehkan, undang-undang kita pun nak dipelekehkan. Kononnya mereka dapat menguasai institusi apa, judiciary, guaman, kehakiman. Jadi diorang nak, dioranglah yang memutuskan segala-galanya. Dioranglah yang nak menentukan semuanya. Dan diorang ini pula, kita nampak, dan diorang ini pula datang daripada puak-puak dalam kerajaan ini juga. Kita tak boleh nafikan dalam geram betul aku. Dalam majlis peguam itu, banyak orang-orang daripada DAP itu sendiri yang kita tak dapat nafikan. Dan susahlah kita nak cakap dalam hal ni, sebab kesilapan besar kita bila kita berada dalam kerajaan sekarang ni, kita terlalu lebih menjilat. Kan? Kita tak jadi parti yang sebenarnya berniat untuk semak dan imbang ataupun untuk memantau. Bila kita kata bila kita dalam berada dalam kerajaan, lebih mudah untuk kita pantau kerajaan, untuk mudah untuk kita bersuara dan mudah untuk kita melaksanakan yang sepatutnya, yang patut dilaksanakan. Tetapi malangnya kita tak nampak UMNO berperanan sedemikian. Ya, UMNO lebih berperanan nak menjaga peyuk nasi diorang, nak jaga asalkan UMNO ni, asalkan ada dalam kerajaan, sama ada sekarang ni ke ataupun dalam pilihan raya yang akan datang, kalau menang UMNO mesti ada dalam kerajaan. Itu je hasrat diorang. Untuk apa? Untuk apa? Kalau kuasa yang dipertanggung pun pihak dalam kerajaan sendiri melawan ataupun membantah ataupun tidak mahu melaksanakan keputusan-keputusan yang telah diputuskan dari pihak lembaga pengampunan itu sendiri. Maknanya tak ada fungsi langsung UMNO dalam kerajaan ini. Tak membantu langsung. Diorang ni hanya berseronok. Wah, sambutan hari raya kalau boleh sebulan. Sebulan. Nasib baik bukan setahun. Tang situ laju je. Bila parti lain nak berkempen, kita, parti lain nak bertanding, kita yang lebih, orang kata lebih, lebih apa, sudu daripada kuah. Kita berjuang bermati-matian untuk parti lain. Tak dengar pun perjuangan tu Dato' Najib. Tak dengar apa perjuangan untuk keadilan ataupun mempertahankan kuasa yang ditanggung. Mana dia? Mana? Mana itu semua daripada UMNO? Mana? Dah tersasar jauh. Dah sesat jauh sangat. Kebiadaban daripada majlis peguam itu sendiri, daripada bawah kaunsel itu, tak dengar pun suara daripada kepimpinan UMNO untuk macam, untuk membantah ataupun untuk mempertikaikan bar kaunsel itu sendiri. Senyap je. Takut apa? Takut miss soru. Takut nanti tak dapat makan. Hancurlah negara kita kalau macam ni. Kita dah memang dah ada sistem raja berperlembagaan, dan di dalam perlembagaan, contohnya dalam perkara 42 kan, apa, perlembagaan persekutuan, bahagian 4 bab 3 badan eksekutif, perkara 42 kuasa pengampunan dan sebagainya, ditulis kat sini dalam kurungan 1, yang di-Pertuan Agong berkuasa memberi ampun. Dengar tak? Berkuasa memberi ampun, tunda hukum dan lega hukum berkenaan dengan segala kesalahan yang telah dibicarakan di mahkamah. Nampak tak? Nampak tak? Saya nak ulang lagi. Saya ulang. Yang di-Pertuan Agong berkuasa memberi ampun. Okey? Yang di-Pertuan Agong berkuasa memberi ampun, tunda hukum dan lega hukum. Okey. Apa yang dimasukkan lega hukum ni? Salah satunya ialah mengurangkan hukuman tu. Ampun tu. Mengurangkan hukuman daripada 12 tahun kepada 6 tahun.
Jadi itulah yang dimasukkan lega hukum, dan di situlah maka adanya kuasa mutlak di tangan Sri Paduka Baginda Bertagung, di mana ianya tidak boleh dipertikaikan di mana-mana mahkamah dalam negara kita ataupun di luar negara. Bila Majlis Peguam mahu mempertikaikan keputusan dibuatkan Bertagung ni, mana dia, apa kerajaan ni nak biarkan ke? Yang kita risaukan ialah apabila kerajaan ini sebenarnya bergerak bersama dengan Majlis Peguam, bawa ke mahkamah, dan akhirnya hakimnya daripada kerajaan, pendakwa raya pun daripada kerajaan, maknanya diorang akan bersekongkol, tak mustahil diorang akan boleh bersekongkol untuk membuat keputusan bahawa keputusan Bertagung itu tidak boleh digunapakai. Faham tak? Diorang takut. Sebenarnya Majlis Peguam ataupun pihak kerajaan sendirilah takut Datuk Sri Najib dikenakan tahanan di rumah. Dia takut Najib kena tahan rumah. Jadi diorang tahu pada 5 bulan 6 mungkin perkara ini akan dibawa ke mahkamah untuk semakkan keputusan kehakiman berhubung dengan keputusan daripada lembaga pengamanan itu. Seandainya keputusan itu memutuskan bahawa Datuk Najib layak untuk dikenakan tahanan di rumah, diorang ni, lembaga peguam ini, diorang buka satu strategi lain. Strategi lain iaitu Datuk Najib tidak layak untuk diberi pengurangan. Kan? Pengurangan. Jadi, maknanya diorang akan batalkan, mahu batalkan keputusan Bertagung yang memberi pengurangan daripada 12 tahun ke 6 tahun. Maknanya, katalah diorang sendiri yang create lakunan diorang dalam satu mahkamah itu nanti, tiba-tiba hakim kata, okey, rayuan semakan daripada Majlis Peguam ini, kita boleh terima, dan keputusannya ialah keputusan Bertagung itu tidak boleh dilaksanakan. Maka Datuk Sri Najib akan kekal dengan hukuman 12 tahun. Jadi tahanan di rumah pun tak boleh dilaksanakan. Maksudnya begitu. Kan? Sebab tempohnya ada 12 tahun dan tahanan di rumah mesti tak boleh kurang, tak boleh lebih daripada 4 tahun. Contohnya. Kan? Tak boleh lebih daripada 4 tahun baru boleh buat tahanan rumah. Datuk Sri Najib sudah setahun setengah dan nak masuk 2 tahun. Jadi layaklah, tak lama pun boleh kalau nak ikut, kalau nak ikut undang-undang lah. Tapi kuasa Bertagung tu siapa tahu kan, ada bahagian-bahagian yang boleh membenarkan pada bila-bila masa. Tetapi kalau ikut daripada akta, Datuk Sri Najib kalau nak dikenakan tahanan di rumah, mesti tempohnya tak boleh lebih kepada 4 tahun tempoh hukuman dia. Maksudnya kalau 12 tahun, kena tunggulah. Kena tunggulah lagi berapa. Kalau katalah dah 10 tahun, kena tunggu lagi 6 tahun baru boleh buat tahanan rumah. Jadi permainan daripada Majlis Peguam dan permainan daripada kerajaan ini sendiri sangat kotor dan sangat jijik. Isunya sekarang ni, mana, mana suara-suara daripada UMNO itu sendiri? Mana suara daripada UMNO? Hey, korang nak buat apa sebenarnya dalam UMNO ni? Untuk cari makan ke? Orang lain semua cakap tentang perjuangan. Korang dah dilantik sebagai jadi pemimpin-pemimpin pada kita-kita di bawah ni. Mana suara? Suara daripada kepimpinan UMNO? Kita tak dengar sepatah haram pun. Ha, berhubung dengan usaha semakan daripada Majlis Peguam terhadap Datuk Sri Najib, berhubung dengan hukuman 12 tahun tu yang dikurangkan itu, di mana Majlis Peguam tak puas hati, dia nak bawa perkara ini ke mahkamah. Saya nak tanya kepada pemimpin UMNO, anda sebenarnya nak lihat Datuk Sri Najib ini bebas ke tak? Nak lihat Datuk Sri Najib ini bebas ke tak? Sebab itulah sahabat, tadi saya ada buat satu hantaran dengan tulisan saya tadi. Biar saya baca, pendek je. Saya buat satu analogi ataupun salah satu moral penceritaan seekor ular dengan klip-klip.
Kalau anda baca hantaran saya tadi, saya ada post kira-kira 5 jam tadi. Saya baca lah sahabat. Saya baca, biarlah saya jelaskan. Sebab inilah saya nampak apa yang dah berlaku dalam UMNO itu sendiri. Okay. Seekor ular mengejar klip-klip. Klip-klip itu firefly. Kalau setengah orang tak tahu. Kalau orang setengah bangsa lain ataupun orang Melayu kita tak tahu apa itu klip-klip. Ada juga yang panggil nama yang lain. Ada, saya lupa. Tapi saya baca, seekor ular mengejar klip-klip. Sebelum ular itu sempat mematuk klip-klip, klip-klip itu berkata kepada ular, boleh aku bertanya kepada kau 3 soalan? Jawab ular tu, silakan. Okay. Adakah aku makanan kamu? Tanya klip-klip tu pada ular. Ular jawab, tidak. Okay. Klip-klip tanya lagi, adakah aku pernah menyakitimu? Jawab ular tu, dia kata, tak pernah. So, soalan ketiga aku, kata klip-klip tu, kenapa kamu mahu bunuh aku? Dia tengok ular tu duk macam cuba patuk-patuk tapi tak kena. Kan? Nak bunuh. Jadi, klip-klip tu tanya ular tu, kenapa kamu mahu membunuh aku? Jawab ular tu, dia kata apa? Kerana aku tidak senang melihat kamu bersinar. Jadi, bila ular tu nampak klip-klip tu bersinar-sinar, dia rasa macam, aku jealous betul lah dia ni, kan? Nampak dia ni happy je, sonok je, bersinar dia. Macam mana kat badan dia ada lampu, aku tak ada apa. Sial betul lah. Aku nak, memang nak kena lah klip-klip ni dengan aku, kan? Dia rasa diri dia kurang. Dia nampak klip-klip tu ada kelebihan dia di situ, bersinar. Jadi, saya tulis kat situ, moral penceritaan ini, ramai pemimpin tidak senang melihat Datuk Seri Najib kerana Datuk Seri Najib begitu bersinar dan disenangi rakyat dan dihormati oleh para pemimpin luar negara. Perlakuan pemimpin-pemimpin yang mencemburui kehebatan Datuk Seri Najib ini sama seperti ular yang dengki dan cemburu pada kelebihan klip-klip yang mampu bersinar. Lantas mereka secara diam dan secara terbuka berusaha memusnahkan Dato' Seri Najib. Dan ular-ular itu juga ada banyak di sarang UMNO. Bukan maksud saya tuju pada UMNO saja, sebab kalau anda baca ayat yang terakhir itu sebut, dan ular-ular itu juga, maknanya juga ada di sarang UMNO. Sudah pasti ada di tempat lain dah. Sudah pasti ada di tempat lain dan ianya juga ada di sarang UMNO. Kita kecewa lah bila ular-ular itu ada di sarang UMNO. Sebab sepatutnya di sarang UMNO itu kita berjuang untuk keadilan buat Dato' Seri Najib. Tetapi di sarang UMNO itulah adanya ular-ular yang mahu mematuk, yang mahu memusnahkan Dato' Seri Najib itu sendiri. Pelik lah kita tengok kan. Hati yang busuk di kalangan pemimpin-pemimpin yang kita angkat ni. Hati yang begitu hina, begitu jijik. Kan? Sebab apa saya kata macam tu, sahabat? Bila isu tahanan di rumah ni, berapa banyak suara daripada barisan kepimpinan UMNO yang bersuara tentang keadilan buat Dato' Seri Najib, kerana sampai sekarang Dato' Seri Najib tak diubah daripada penjara ke tahanan di rumah. Dah lebih 3 bulan. Dah lebih 3 bulan sepatutnya Dato' Najib sudah pun berada di rumah. Tak salah kalau ada yang nak kata, alah, duduk di rumah pun bukan dia boleh buat apa. Itu tak ada perkara, bukan perkara yang nak kita perkatakan. Tetapi titah ni betul agung, kenapa tidak dipertegakkan, tidak usaha untuk dilaksanakan, kerana kita sudah ada dalam kerajaan. Dan kalau pihak kerajaan tidak mahu berlaku adil kepada Dato' Seri Najib, seharusnya kepimpinan UMNO itu sendiri melakukan sesuatu tindakan supaya dapat menyedarkan musuh-musuh politik UMNO sebenarnya.
yang mahu melihat UMNO itu terus lemah. Tetapi ianya tidak berlaku. Sebaliknya, kita nampak barisan kepimpinan UMNO nampak macam, wah, seronoknya berada dalam kerajaan sekarang. Kita meraihkan perbezaan. Oh, kita mencari titik persamaan. Kau nak mencari, kau dah jumpa ke? Tang mana titik persamaannya yang kita nak nampak? Mungkin ada titik persamaannya ialah hati-hati yang busuk. Di situlah titik persamaan kawan semua. Memang syul lah. Kan? Kena faham. PH. Diorang takkan lakukan apa-apa yang kita tuntut terhadap Datuk Senaja. Apakah kepimpinan UMNO ini bersetuju? Apa yang dilakukan oleh PH? Katalah Datuk Senajib menghantar petisyen pengampunan. Petisyen rayuan kepada Menteri Agong. Tetapi pihak kerajaan membantah. Tetapi pihak kerajaan menasihati yang Menteri Agong supaya tidak langsung memberi pengampunan. Pihak kerajaan mahukan Datuk Senajib kekal dengan hukumannya. Tetapi apabila Yang di-Pertuan Agong buat keputusan bagi separuh pengampunan, kita dengar nampak suara daripada Majlis Peguam. Mereka-mereka ini, saya tak dapat nafikan, mereka-mereka ini adalah suara-suara daripada kerajaan juga. Bukan saya nak tuduh apa, sebab DAP menguasai PH, menguasai Majlis Peguam. Kita dah tahu tentang itu. Jadi DAP berada dalam kerajaan. Jadi mereka mempergunakan apa saja jalan supaya Datuk Najib tidak diberi pengampunan walaupun sehari. Isunya, mengapa kuasa yang di-Pertuan Agong yang telah termatup dalam perkara 42 itu mahu dibelakangkan? Mahu dibantah? Mahu dilawan? Mahu di apa? Saya, macam tajuk saya itulah, biadab sangat dengan kepada Yang di-Pertuan Agong itu sendiri. Kenapa sampai ke situ? Ya sahabat, itulah. Jadi dalam UMNO ini banyak ular dah sebenarnya. Banyak ular dah. Kan? Eloklah saya keluar daripada PWTC itu. Saya dah tak tahan dengan ular-ular tu. Bila saya kata kita berjuang tentang keadilan Datuk Senaja, saya pula yang dikena kata macam chase out lah. Dihambat keluar. Kau jangan bercakap tentang bosku, jangan bercakap tentang Datuk Najib. Kalau kau buka mulut tentang Najib, nanti kau nanti kena tarik masuk ke dalam. Sampai macam tu. Sampai macam tu, diorang cakap. Ni daripada PWTC punya orang. Tak apalah. Saya kata, saya keluar, saya nak keluar. Kau nak tarik, nak hentap saya masuk dalam, hentaplah. Saya nak bercakap tentang keadilan terhadap Datuk Najib. Kenapa? Sebab dalam sarang UMNO di PWTC itu banyak sangat ular. Tak sanggup saya nak duduk kat dalam tu. Apa lagi kita nak cakap? Bayangkan sahabat, seandainya Majlis Peguam dia nak bawa semakkan kembali keputusan Dewan Agung itu, dia nak perpetikaikan keputusan pengampunan separa penggunaan dalam Datuk Najib tu. Seandainya mahkamah sendiri, kau tahu sajalah mahkamah, tengoklah apa jadi pada Datuk Najib, kan? Kita tahu saja diorang boleh menghalalkan apa saja caranya. Seandainya diorang sudah ada perancangan untuk membatalkan keputusan yang bertanggung itu, masa itu kita apa yang kita boleh buat? Apa yang kita boleh buat? Kita boleh bercakap macam ni je. Kan? Sebab apa? Sebab sepatutnya kita bercakap tentang keadilan pemimpin UMNO itu sendiri. Sebab apa? Sebab UMNO dah jadi bacol. Dah jadi baruah kepada parti-parti yang memang mahu melihat UMNO itu lemah. Setelah mereka ni disuap dengan jawatan-jawatan tinggi, setelah mereka ni disuap dengan gaji-gaji yang besar, kan?
setelah disuap dengan elang laun dan dijanjikan dengan seandainya mereka boleh mahu kekal dengan dengan kerajaan sekarang selepas PRU yang akan datang dengan janji-janji yang lumayan. Jadi mereka lupa erti perjuangan UMNO yang sebenarnya. Jadi UMNO dah hilang hala tuju. UMNO dah hilang, OIT dah hilang bisanya. UMNO dah tak jadi threat ataupun ancaman kepada musuh kita. Sebaliknya, UMNO sudah dicucuk hidungnya. Kena ikut telunjuk diorang. Apa saja yang diorang nak, UMNO kena kata ya, dan bukan sekadar kata ya, kena tokoh tambah lagi. Ha? Supaya kita ikut je apa yang diorang nak. Tak payahlah nak kata UMNO ni jadi pemantau atau tak. Tetapi apa yang dah berlaku sekarang tentang isu tahanan di rumah tu, Najib tu sendiri pun, mana ada kepimpinan UMNO yang berani bersuara tentang tentang hal itu. Ini titah yang teragung tau. Selama hari ini UMNO kata, oh dalam perlembagaan UMNO pun, oh setia, dataan setia kepada yang teragung. Di mana ketaatan dan kesetiaan kepimpinan UMNO? Ada kita nampak? Ada mereka berani tampil ke hadapan? Ada. Saya baca komen sahabat semua sekejap. Tengok ada tak. Banyak banyak komen anda. Sekejap saya nak tengok baca pada di sini lah. Kalau di sini lebih banyak lagi. Saya baca dulu lah. Zahir Kasyar kata, satu masa dahulu tahun hitam, kita pun Melayu makan satu lauk saja. Kali ini insya-Allah kita boleh makan tiga lauk satu pinggan. Tak sabar rasanya nak makan macam apa, saya tak faham lah. Ha? Jangan pening-peningkan saya. Okay. Samia Ahmad kata, pemimpin UMNO jadi kerbau dicucuk hidung. Ada orang marah tau bila kita cakap macam ni, Samiah. Bila kita cakap macam ni, dia orang kata, kau ni asyik serang UMNO je, asyik serang UMNO je. Itu je modal dia orang. Habis tu kita nak biarkan ke? Nak tanya. Kita nak biarkan UMNO macam ni ke? Ini bukan bab serang, kita nak perbetulkan. Kita tengok pemimpin dah tersasar jauh sangat. Gila lah. Dah tak tentu hala tuju diorang. Saya cakap lah, saya takkan terkejut kalau pengundi-pengundi putih tak turun mengundi di Kuala Kubu Baru. Saya takkan terkejut kalau pengundi-pengundi Melayu tak pergi menyokong kerajaan Madani ni. Mungkin ada lah. Bukan tak ada langsung kan. Tapi kalau menang pun, kita tahu mungkin menang majoriti tak besar dan undi-undi daripada China yang akan membuatkan mungkin kerajaan itu menang. Tapi daripada Melayu akan merosot begitu banyak sekali. Saya yakin macam itu. Okay, saya baca. Oh, Zahir Kasyar kata 13 Mei. Oh, kau itu. Kita tak mau bawa sampai ke tahap itulah. Adi Tahir, aku harap kau seorang yang boleh berhujah yang baik. Tulislah dengan hujah-hujah yang baik-baik juga. Ataupun yang bersemangat. Kau banyak buat jenaka sangat. Okey. Muhammad Azmi kata, tiada semangat berpolitik tetapi mereka hanya berpolitik saja. Saya hargai pandangan Muhammad Azmi. Saya tahu orang-orang seperti Mak Azmi ni tak suka nak cari pasal kan. Tak suka nak bergualkan kata-kata yang tak enak. Tetapi bila dah terkeluar tu, maknanya dah tak boleh tahan lagi dah. Kan? Maknanya itulah yang sebenarnya yang sedang berlaku. Sebagaimana Mak Azmi Ali kata, tiada semangat berpolitik tetapi mereka hanya berpolitik saja. Hmm.
Ada yang tanya mana Fazal Melaya. Tak tahu dia. Kalau dia nak, dia boleh masuk lah. Saya okey je. Okey, Sibut Mata Merah kata, Assalamualaikum Pejuang UMNO. Salam Satu Malaysia. Salam perjuangan pembebasan bosku. Bosku, insan mulia hati mulia. Bersih. Bosku, pemimpin terbaik. Peduli pembela rakyat. Bosku, tidak bersalah. Wajar bosku dibebaskan segera. Jangan dizalimi. Saya setuju. Saya setuju sangat. Kita semua rakyat di bawah ni setuju. Tak sabar melihat keadilan dikembalikan kepada seluruh rakyat Malaysia, terutamanya Datuk Najib ini. Kesian dia. Naya dia. Dia mengharap institusi raja-raja dapat melakukan satu. Ya, sebenarnya institusi raja-raja dah melakukan, tetapi malangnya mungkin Yang Di-Pertuan Agong menjangkakan apabila UMNO dalam kerajaan, maka titah Yang Di-Pertuan Agong itu boleh dilaksanakan dan akan dilaksanakan. Tak mungkin tidak dilaksanakan. Tetapi malangnya kita ada Presiden UMNO sebagai timbalan Perdana Menteri tak melakukan apa-apa. Tak melakukan apa-apa. Minta maaf saya sebut. Tidak melakukan apa-apa sebagai timbalan Perdana Menteri. Kerana titah Yang Di-Pertuan Agong itu boleh saja dilaksanakan di bawah kuasa timbalan Perdana Menteri pun dia boleh mengarahkan. Kerana Perdana Menteri tidak boleh menghalang ataupun mengatakan tidak boleh dilaksanakan. Kerana ianya di bawah perkara 42. Perlu dilaksanakan dan kena dilaksanakan. Tak perlulah nak bawa menjadi konon-konon kita nak jadi saksi benda tu ada. Benda tu dah memang ada. Kalau timbalan Perdana Menteri sendiri rasa ada, laksanakanlah. Buat je lah. Buat apa nak dipanjang-panjangkan lagi? Kalau kerajaan tak nak buat, gunakan jentera UMNO. Suarakan. Gemparkan. Bangun dan bangkit dan gemparkan kerajaan ni sikit. Kan? Kenapa nak main politik dalam hal-hal yang macam ni? Hal-hal yang berkaitan dengan keputusan daripada Yang Di-Pertuan Agong ni. Kenapa perlu macam tu? Okey, Saufi Abdul Samah kata, cawangan saya tak buat mesyuarat untuk kali ini, tanda protes pada pimpinan. Tak buat mesyuarat, tanda protes pun boleh. Buat mesyuarat dan protes pun boleh. Lagi bagus. Terpulanglah. Apapun saya rasa anda lebih tahu apa yang patut anda buat. Kan? Kita kena bangun dan bangkit lah daripada bawah-bawah bahagian-bahagian UMNO. Cawangan-cawangan. Di sinilah apabila anda rasa diri-diri anda ini macam tidak langsung diberi ruang untuk bersuara. Apabila anda sudah ada ruang untuk bersuara, gunakan ruang itu sebaik mungkin. Di dalam mesyuarat-mesyuarat cawangan ataupun di bahagian, suarakan dengan lantang kenapa kepimpinan atasan UMNO hanya berdiam diri berhubung dengan isu tahanan. Tengoklah, bila isu tahanan di rumah berdiam diri, jadi pihak daripada musuh dah nampak, dia tahu sebenarnya UMNO tak akan bersuara dalam apa-apa lagi. Jadi kerana itu, diorang pula, diorang dah nampak isu tahanan di rumah tu diorang dah berjaya kerana tak ada bantahan daripada UMNO tu sendiri. Yang ada hanyalah daripada Peguam Datuk Najib di mana membawa perkara itu untuk semakan, ada ke tak ada, itu saja. Tetapi daripada UMNO tak ada. Kalau nak kata Datuk Zahid sign apa affidavit, itu kerana Datuk Seri Zahid sudah tersepit. Dia dah tak tahu aku nak cakap pihak mana, aku nak cakap pihak mana. Aku dalam kerajaan, jadi aku nak cakap sini. Sebagai presiden sepatutnya tak payah jebakkan diri dalam situasi begitu. Dia dah boleh awal-awal lagi bersuara, buat sidang media, gunakan jentera-jentera UMNO semua agar semua orang bersuara untuk mengatakan bahawa isu tahanan di rumah itu perlu dikuat kuasa secepat mungkin ataupun dikuat kuasa dengan segera kerana ianya adalah titah daripada Yang Di-Pertuan Agong. Kenapa tak ada suara ataupun arahan yang sedemikian daripada Presiden UMNO? Okey, saya baca. Daripada Rizwan Wan kata, sebenarnya mereka dah menafikan raja kita. Itu saja. Majlis peguam tu tiba-tiba pula lebih lebih atas daripada kuasa Yang Di-Pertuan Agong. Ini diorang cuba. Diorang cuba nak tengok apakah diorang boleh mempergunakan
institusi kehakiman itu ataupun judiciary itu untuk menunjukkan bahawa kuasa diorang lebih tinggi daripada kuasa bertanggung. Ini yang sedang diorang usahakan. Sebenarnya kuasa institusi kehakiman, judiciary dengan eksekutif, kan, dengan pihak istana ini tak boleh bercampur aduk. Apa saja yang telah diputuskan oleh pihak istana tidak boleh dipertikaikan oleh institusi yang lain. Tetapi diorang cuba nak tunjuk yang kononnya ianya boleh. Tetapi malangnya tak ada dengar suara-suara bantahan daripada pihak-pihak daripada UMNO itu sendiri. Kalau kita nak kata kenapa PN parti ada orang daripada Parti Bersatu bantah, kenapa ada orang daripada Parti PAS bantah? Malulah. Ini berhubung dengan isu mantan Presiden UMNO. Kenapa kita nak minta orang-orang daripada parti lain untuk berjuang keadilan buat pemimpin kita? Sama juga kita dengar daripada pucuk pemimpinan UMNO, dia kata apa? Pucuk pemimpinan UMNO kata apa? Kita kena berbaik sangka dengan DAP dengan harapan agar DAP akan lembut hati dan diorang akan bersuara tentang keadilan buat Dato' Najib. Pui! Bagi saya. Apa? Pimpin UMNO tak boleh nak bersuara ke sampai nak suruh bersuara perkara ini, nak suruh DAP yang bercakap? Korang pimpin UMNO apa yang korang buat? Betul ke DAP mahu bersuara keadilan buat Dato' Najib? Bagi satu contoh cukuplah. Apa yang diorang lakukan tu Dato' Najib yang kita nampak ianya ada memberi kebaikan ataupun keadilan buat Dato' Najib? Anda bayangkan apabila Dato' Najib menghantar petisyen rayuan pengampunan kepada lembaga pengampunan, pihak daripada kerajaan, yang kita baca kenyataan daripada pihak kerajaan yang dibawa oleh Peguam Negara itu, apa dia? Disebut menasihati yang teragung supaya kekalkan hukuman terhadap Dato' Najib. Ini orang yang macam ni yang kita nak lembutkan hati dia. Sudahlah. Korang dalam UMNO tak berani nak berjuang, korang nak suruh DAP berjuang untuk Dato' Najib. Korang ni gila ke apa? Korang nak suruh musuh berjuang untuk kita? Kebodohan apakah ini yang sudah merasuk dalam pimpin-pimpin dalam UMNO ini? Gila ke apa? Tengoklah. Yang ditagung bagi separa pengamunan pun diorang bantah. Yang ditagung bagi tahanan di rumah pun diorang bantah. Kurangkan jumlah denda pun diorang bantah. Lagi kita nak merayu kepada DAP supaya diorang ni berjuang untuk Dato' Najib. Beri keadilan Dato' Najib. Pegelah. Gelilah kita dengar benda-benda macam ni. Saya baca komen lain lah. Okey, terima kasih Rahman Yusof. Kata teruskan, yang kuat cakap betul ke ni? Apa benda yang kuat cakap tu? Saya nak dengar, saya nak baca. Kalau ada sesiapa dalam ni yang tak puas hati dengan saya, saya mengalu-ngalukan. Kata saya hantar tikar terbang ke korang lah untuk masuk VC. Saya nak dengar juga suara-suara daripada pihak-pihak yang pelaksana yang rasa macam tak puas hati apa yang saya cakap ni. Ataupun ada yang tak betul apa yang saya cakap ni. Ataupun kau rasa nak sekolahkan saya. Masuklah. Tak ada hal. Okey, siapa mana ada komen yang panjang-panjang ni saya baca. Okey, Yahya Awang kata, tunggu MKT. Orang-orang begitu harus ditenang keluar dari UMNO secepat mungkin. Jangan tunggu lama-lama. Okey. Samia kata, UMNO tewas dalam memperjuangkan titahan keagung. Mesyuarat UMNO 2024. Saya cuti tanda UMNO gagal. Apa tu? Tak faham.
Saya baca lagi yang lain. Okey, Saufi Abu Samah. Masalahnya, ketua-ketua bahagian pun senyap juga. Betul-betul hanya akar umbi aja yang menyala membela bosku. Apakah daya kita tak punya upaya? Jadi cawangan buatlah sesuatu. Jadi cawangan buatlah sesuatu. Protes pada pimpinan agar mereka segera bertindak untuk keadilan buat bosku. Pimpinan-pimpinan atasan tu dah jadi macam ular yang saya contohkan tu. Diorang dicemburu kehebatan Dr. Najib. Diorang ni takut dengan kehebatan Dr. Najib. Dia takut cahaya itu nanti diorang tu berada dalam kegelapan pula. Ataupun diorang orang tak pandang diorang. Orang-orang dah pandang Dr. Najib je. Inilah hati yang bosok. Kalau korang nak jadi hebat, korang bentuklah diri korang jadi hebat. Ini pimpin-pimpin UMNO ni lah kan. Jangan nak asyik nak cemburu je. Jangan nak asyik berhati busuk je. Kalau sendiri tak mandi, badan bau busuk. Dato' Najib mandi, badan dia bau wangi. Korang nak marah kat dia mandi. Pasal korang pergilah mandi. Marah aku. Siul lah. Sofi Abu Samah kata, pakatlah ramai-ramai ketucangan. Itu aja yang mampu kita buat untuk kesedaran pimpinan. Kita kena lakukan lah. Jangan kita fikir, kadang-kadang saya sedih saya tengok ketucangan bagian cawangan-cawangan gitu. Macam dua minggu lepas lah. Lebih kurang tak sampai dua minggu lepas. Saya rasa saya ada cerita tak tahu. Bila saya balik daripada cycling, saya berhenti kat kedai mamak sekejap. Saya rasa saya nak minum air kelapa. Tiba-tiba ada seorang tu dia kata tak payah bayar. Dia bayar. Selalu jadi macam tu. Lepas tu saya kata saya salam dengan dia kan. Betul dia kata selalu tengok live saya. Dia kata apa? Di tempat dia ni cawangan tak buat betul. Ha, dia kata dia tak buat mesyuarat kerana tak ada peruntukan untuk buat mesyuarat. Ha, dia kata ada kepatut pihak bahagian bagi RM150 je saja untuk kita orang buat mesyuarat. Tak tahulah. Lagi satu dia protes, dia kata nampak gaya kita orang ni rasa kecewa kerana Datuk Senajib. Sebab tu dia kenal saya, dia kata tengok saya dalam live. Dia kata dia suka, dia terus suruh saya terus cakap dalam live. Tapi dia kata kami di pingkat bawah ni sangat kecewa kerana kepimpinan atasan tak bersuara pun. Bila kita nak buat mesyuarat, biasanya kena ada sikit peruntukan. Diorang nak buat banner sekali tu. Kebanyakan kadang-kadang ketua cawangan ni bukannya ada duit sangat pun. Kan, diorang ni sebab dilantik jadi ketua cawangan. Diorang ni bukan orang yang kaya-kaya. Kan, jadi bila nak buat mesyuarat cawangan, nak pakai duit sikit lah. Lepas tu dia kata, itu pun kalau dapat. Diorang kata ada RM150. Dia kata, macam ni ke? Bila tanya kenapa macam tu, dia kata, oh kerajaan sekarang, apa, UMNO sekarang tak ada duit. Dah ada dalam kerajaan dah jadi menteri dah lebih setahun berdet-det UMNO dalam kerajaan. Dulu UMNO cakap apa? Oh, kita tak ada dalam kerajaan jadi kita tak ada duit jadi kita tak tahu macam mana nak gerak UMNO. Tapi sekarang ni ada dalam kerajaan, sama aja bukan bab itu sebenarnya, tapi kekecewaan di bawah ini kerana kepimpinan atasan hanya pentingkan diri sendiri. Okay, saya baca komen yang lain. Sedih lah. Kawan semua bercakap, kawan semua dah kecewaan. Tahu lah. Muka India, Jawa Melayu kata, UMNO dicucuk hidung untuk berdiam diri. Dato' Sri Najib dikambing hitamkan. Kita boleh setakat bersuara macam ni lah sahabat. Apa lagi yang kita boleh lakukan kan? Tetapi kena ingat, kuasa kita adalah kuasa undi kita. Diorang memperlekehkan kita, diorang tak mau mendengar suara-suara kita. Tetapi kita boleh bangkit, sedarkan diorang dengan kuasa di tangan kita ini. Begitu juga ketua-ketua cawangan, ketua bahagian. Saya yakin ramai ada yang bermesej-mesej pada saya
minta saya suarakan tentang keadilan buat Senajib. Jangan henti suara terhadap Senajib. Saya sudah lakukan apa yang anda suruh, semua suruh. Tapi saya harap anda juga bila ada kuasa-kuasa di tangan anda, laksanakan juga supaya Dato' Senajib itu mendapat keadilan yang sebenar-benarnya. Jika anda nampak kepimpinan di atas, anda tengoklah kepimpinan di atas tak bersuara langsung. Kan? Tak bersuara langsung. Katalah diorang akan cakap, oh ada yang benda yang boleh cerita, ada benda yang tak boleh cerita. Itu je modal diorang. Tapi sudahnya kita nampak, dah lebih 3 bulan Dato' Senajib tak lagi dibawa tahanan di rumah. Tak pun kan? Tak pun. Tak pun kan? Ha, jadi, apa yang diorang buat dalam kerajaan? Apabila kita lihat, apabila pihak kerajaan sendiri membantah Dato' Senajib diberi pengampunan, apa pihak daripada UMNO buat? Apa dia buat? Lalas wayang dengan kita, oh diorang nak kutip tanda tangan daripada kita-kita ni semua. Eh, diorang di atas tu tak nak buat apa-apa. Nak suruh kita pula yang berjuang. Diorang yang ada di atas tu apa yang diorang nak buat? Nak makan gaji je lah. Nak sedap kat atas tu je lah. Nak menjilat DAP kat atas tu. Tak habis-habis nak suruh kita jilat dengan DAP. Saya jijik. Saya rasa macam, hey, nak tengok bila hari penamaan calon, presiden kita berjalan bersaing begitu macam ceria, bangga di sebelah pemimpin DAP itu macam, oh kita ni dah macam kuat, hebat sangat. Eh, orang yang di sebelah kau tu lah yang meludah kita tau. Orang yang di sebelah kau tu, Dato' Zahid, lah yang membuatkan Dato' Senajib masuk dalam. Orang yang meludah kau, yang di sebelah kau tu, lah yang membuatkan kita jadi pincang. Orang yang di sebelah kau tu lah yang membuatkan antara pertuduhan yang dikenakan terhadap Dato' Zahid dulu, 47 dan sebelum tu, 87. Tetapi, atas kepentingan dia orang, Dato' Zahid dapat DNAA tau. Dapat DNAA tu sebab apa? Sebab diorang mahukan agar UMNO tu setia dengan diorang. Kerana diorang nak ada dalam kerajaan. Diorang takut kalau tak ada DNAA nanti takut, oh UMNO tarik diri. Tadi dia untuk menyedapkan presiden kita, dia bagi DNAA pada Dato' Zahid supaya kita termakan budi. Kami tak, tapi Dato' Zahid, dia nak Dato' Zahid termakan budi. Jilat diorang. Kita tak macam tu. Kalau benar Dato' Zahid mendapat DNAA, kenapa tak Dato' Senajib? Kes yang di mana keputusan daripada Jabatan Peguam Negara itu sama, tahu? Sama. Maksud saya dalam kes 47 pertuduhan itu yang berhubung dengan Yayasan Akal Budi itu, kan? Di mana telah tular siasatan dalaman daripada Jabatan Peguam Negara mengatakan kes Dato' Zahid itu tidak ada prima facie pun. Tidak ada kes pun, tidak ada bukti untuk pendakwaan. Tak ada bukti yang kukuh untuk dibawa ke untuk dikenakan pertuduhan pendakwaan. Dan sama juga kes Dato' Senajib, kebetulan lepas tu, seminggu lepas tu keluar pula tular di mana kes YNDB Apik, pertuduhan terhadap Dato' Senajib tu di mana sudah pun melakukan siasatan dalaman di mana pihak daripada Jabatan Peguam Negara telah memanggil lebih 138 kaki tangan daripada Kementerian Kewangan. Tapi masih tidak ada apa-apa bukti untuk mengenakan ataupun menuduh Dato' Senajib itu sama ada berlaku pengubahan orang haram ataupun berlakukan perkara yang boleh didakwa. Malahan dalam laporan itu juga menyebut bahawa tidak ada langsung kes prima facie pun. Maknanya tak ada sebab untuk dibawa ke pendakwaan. Tetapi kes itu masih on. Pelik tak? Kenapa kes Dato' Zahid boleh lepas, boleh dapat DNAA, kenapa Dato' Senajib tak? Nampak tak? Kenapa tak? Sebabnya sebab dia orang nak pegang UMNO itu. Dia bagi lepas pada Dato' Zahid. Jadi Dato' Zahid tak boleh macam tu. UMNO ni kita milik semua. Kita nampak diorang nak mempergunakan UMNO untuk kepentingan diri diorang. Kalau betul diorang nak cakap tentang keadilan, kenapa Dato' Senajib tak diberi keadilan sama macam Dato' Zahid? Kerana kedua-dua kes tu tak ada prima facie pun. Banyak lagi kes Dato' Najib yang sebenarnya tak sepatutnya dibawa ke pengadilan pun. Tapi macam mana? Takkan Dato' Zahid nak perjuangkan hal
permasalahan Tok Zahid saja nak mempergunakan UMNO untuk kepentingan untuk melepaskan diri. Tak boleh macam tu. Kami di bawah ni risau apa akan jadi pada UMNO. Kita nampak makin lama UMNO semakin lemah dan semakin lemah. Dato' Zahid boleh cakap, oh UMNO sudah semakin kuat bila kita berada dalam kerajaan. Tetapi tengoklah di PRN di 6 negeri, apa jadi pada UMNO? Di Terengganu kosong. Di Kelantan cuma dapat 2 daripada jumlah semua itu. Begitu juga di Kedah, Perlis. Macam mana bila boleh sebut, oh kalau kita bersama dengan kerajaan kita jadi kuat, kita bertambah lemah. Apatah lagi dalam sosi sekarang, apabila Datuk Sri Najib, di mana Yang Di-Tuan Agong sudah pun memberi titah dan perintah agar Datuk Sri Najib boleh dikenakan tahanan di rumah, mana suara daripada UMNO? Mana? Takut nak buka mulut kan? Takut nak buka mulut sebab apa? Sudah sedap dan selesa bersama dalam kerajaan. Takut nanti tindakan daripada kerajaan terhadap pimpin-pimpin UMNO lah kononnya. Dibuang daripada jawatan ke, takut dikenakan pertuduhan. Di mana perjuangan, nilai perjuangan sebenarnya daripada presiden itu sendiri? Kena tunjuk contoh. Cuba tengok contohnya di perang Uhud. Contohnya, apa berlaku pada perang Uhud? Kerana ada pengkhianat-pengkhianat yang tidak mengikut perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu. Kerana tamakkan harta. Kerana boleh tepikan perjuangan yang asal kerana berebut-rebut dengan kekayaan. Ketika itu, tentera Islam tewas. Bukan setakat itu. Rasulullah sendiri pun dah kena rejaman dengan lembing, berdarah. Sampai Rasulullah terpaksa tadahkan darah itu dengan tangan dia. Jangan sampai menetes di tanah tu. Kenapa? Sebab Allah berfirman, dia kata, jangan sampai darah itu menitik di tanah, kalau tak akan habislah Islam tu nanti. Sampai macam tu lah. Jadi, beginilah kita boleh umpamakan apa yang dah berlaku dalam UMNO sekarang ni macam ni lah. Kan? Kerana gilakan kuasa, kerana gilakan jawatan, kita sanggup berpaling tadah. Kerana gilakan kekayaan, kita sanggup berpaling tadah daripada perjuangan yang azali, perjuangan yang sebenarnya dalam UMNO itu sendiri. Sampai sepatutnya kita dulu asalnya sebelum masuk dalam kerajaan, Datuk Sri Zahid janji apa? Untuk bebaskan secepat mungkin Datuk Sri Najib. Tetapi bila dah masuk dalam kerajaan, dijamukan, dihidangkan dengan jawatan yang besar, dihidangkan dengan kuasa yang besar, dihidangkan dengan pendapatan yang besar, Datuk Najib jadi kabur mata, Datuk Zahid jadi kabur mata, sehingga lupa dan alpa kepada tanggungjawab yang sebenarnya sebagai Presiden UMNO yang menjanjikan kepada kita untuk bebaskan Datuk Najib. Perkara itu dah tak nampak lagi dah. Sebaliknya apa yang kita dengar, oh kita harus kekal dengan kerajaan ini, selepas pilihan raya nanti kita akan bersama dengan Madani ini, kita kena menyantuni DAP, kita harus bersyukur dan terima kasih dan mengenang jasa DAP. Itu yang kita dengar daripada Presiden kita. Malang sungguh. Mana suara? Kalau Tang Datuk Sri Najib, oh rahsia. Oh Tang DAP itu bukan main lantang lagi. Oh rasa diri gah sangat jalan seiring dengan pemimpin DAP. Bila nak cakap, bila tertanya pasal Datuk Sri Najib, rahsia. Eh, tak ubah macam perang Uhud tau. Kita tewas kerana apa? Kerana adanya orang yang munafik macam ni. Bila bercakap, bila berjanji, tak tunaikan. Kerana adanya orang-orang yang begitu gilakan kuasa, gilakan kebendaan seperti di Perang Uhud itu, kan? Gilakan kebendaan, akhirnya mereka mengabaikan tanggungjawab dia yang diamanahkan oleh Rasulullah. Itulah yang sedang berlaku sekarang ini. Kita ada pemimpin yang begitu rendah.
nilai perjuangan dalam diri dia. Tak maaf lah, saya terpaksa cakap terus terang di sini lah. Tolong tag Datuk Zahid lah. Tolong tag lah. Nak berjumpa dia bukan senang dah. Eh? Bukan senang lah. Saya pernah dulu di sebelah Datuk Zahid, saya sengaja saya datang, saya nak, kalau boleh saya nak cakap dia satu dua benda tentang inilah, tentang keadilan Bapak Tun Najib. Bila dia sampai saya, Datuk Zahid, kenal lagi ke saya? Kenal. Dia jalan terus je. Dan laju je dia bergerak. Dia tak mau dengar daripada kita. Dia tak mau dengar daripada kita. Sedih lah. Okay. Mana saya nak dengar. Ada komen-komen daripada anda lagi tak? Saya tengok ada 49. Okey, tak apa sahabat semua. Sebenarnya memang apa yang kita nak cakap pun kadang-kadang kita cakap apa kita boleh buat pun tak tahulah. Apabila pihak daripada lembaga apa daripada ada hati nak cakap lah. Ada fed up lah. Biarlah. Kita tengok je lah apa nak jadi-jadi lah. Boleh saya tahu sahabat lah bila kita akan adakan, UMNO akan adakan PAU dan pemilihan. Ketika itu kita kena berjuang. Tak tahulah macam mana kita nak cari pemimpin-pemimpin yang baru dalam UMNO itu sendiri. Kalau ada kita berpakat, kita bariskanlah barisan kepimpinan UMNO, kita cadangkan kepada bahagian-bahagian UMNO, kepada congan-congan supaya mengangkat nama-nama yang lain. Jadi kita keluarkan cadangan-cadangan kita itu supaya nama-nama yang baru itu dibarisi dalam barisan kepimpinan UMNO. Nanti, we got nothing to lose lah. Kita tak ada apa yang kita nak rugi. Barisan kepimpinan sekarang ni nampak kaya dah, orang kata dah bacul. Dah tak ada telur lagi dah. Tak berani lagi dah nak bercakap apa-apa kerana diorang dah sedap. Sedap ada dalam kerajaan. Biasalah, dia datang dengan kereta, orang buka, masuk dalam bilik yang besar, kau jadi menteri, kan. Jadi orang nak jumpa pun bukan senang, kan. Anda sentiasa dilayani dengan layanan-layanan yang bentuk kayangan itulah. Jadi kawan tak nak lepaskan, dia orang tak nak lepaskan apa yang dia orang ada. Jadi dia orang dah kunci mulut dia orang. Saya dah jadi kelu dah tak boleh nak bercakap lah. Saya tak, sebenarnya saya tak boleh lagi nak fikir rasional lagi lah dalam hal-hal macam ni. Sebab kita tak nampak UMNO selagi Datuk Seri Najib tak dibebaskan. Datuk Seri Najib bebas, UMNO itu akan kembali hidup dengan cara yang sebenarnya lah. Setakat ini kita tengok UMNO ni dah tak ada apalah. Sebab tu semalam, kalau saya tak salah, kalau ada seorang komen, Hani Sayang dia komen, dia kata UMNO ni abata dia, apa dah jadi dengan abata? Saya kata apa? Abata dah tukar kepada abuto, kan? Tak ada dah. Bohong je. Kalau kata UMNO berjuang segi agama, bangsa dan tanah air, itu semua pun bohong je. Dia semua wayang saja. Kalau nak cakap perjuangan tentang agama, saya tanya anda, kalau nak cakap perjuangan tentang agama, okey, Datuk, kita pergi kepada Datuk Seri Najib cukup lah. Kita tahu Datuk Seri Najib dia nanya kan, dalam agama apa? Apa yang agama kita sarankan kepada kita? Kalau contohlah, kalau ada orang lemas ataupun salah, kalau dalam Islam sendiri pun ada sebut, ada seorang pelacur menyelamatkan seekor anjing yang kelemasan dalam longkang ke dalam air, dia selamatkan anjing itu, pelacur itu pun dapat masuk syurga tau. Maknanya kalau membantu orang dalam tenaya, orang yang susah itu sangat-sangat
disarankan dalam diseru mahukan dalam agama Islam kita sendiri. Kan kita bila orang tanya dalam Islam, kita tanya apakah yang sebenarnya terbaik dalam Islam, kan ditanya apakah sembahyang kita, ibadah kita, ataupun puasa kita, zakat kita, Allah kata apa, sedekah, tak sedekah, kan sedekah itu bukan dari bentuk kewangan saja tau, kita bantu orang tu juga, kita tolong orang tu adalah sedekah kita, kan kita macam Datuk Najib, saya tanya naya, bila kita katalah kita selamatkan Datuk Najib, Kerajaan Najib kembali dapat mentadbir negara, apa yang Datuk Najib buat itu, kalau kebaikan-kebaikan yang dibuat tu, pahalanya juga datang kepada kita. Saya yakin tentang itu. Sebab kerana kita dah, kerana kita usaha kita menyelamatkan Datuk Najib daripada tenaya, itu dah tentu dapat pahala. Dan kalau kebaikan-kebaikan Datuk Najib buat selepas itu juga, pahalanya juga akan datang kepada kita. Kerana atas usaha kita lah Datuk Najib dapat berpeluang untuk berbakti. Itu yang sebenarnya. Kan? Tetapi kalau nak kata UMNO berjuang dari segi agama, agama apa yang dia berjuangkan? Saya nak tanya, agama apa? Agama Islam. Kalau agama Islam, Datuk Najib yang ternaya yang macam tu, kenapa tak lakukan apa-apa? Kenapa tak bersuara lantang? Kenapa tak usaha lepaskan Najib? Apatah lagi kita berada dalam kerajaan sekarang ni. Takut sangat dia. Kan? Takut hilang kuasa. Zaman Rasulullah dulu, Rasulullah pergi berperang tau. Meletakkan nyawa dia di hadapan. Dalam perang Uhud tu, Rasulullah patah gigi dia. Tapi kalau kita nak ejek-ejek orang lain, Rasulullah pun patah gigi dia ketika tu. Dan dia dah nak pengsan jatuh. Sebab apa? Sebab adanya pengkhianat-pengkhianat yang berpaling tadah tentera-tentera dalam Islam tu. Di mana ketika itu, Rasulullah kata ada lebih kurang apa 50 tentera yang memanah. Yang memanah. Supaya tunggu, jangan bergerak walaupun sampai habis. Sehingga mendapat arahan daripada Rasulullah. Tetapi apabila tentera pemanah itu melihat adanya apa harta-harta yang diletakkan oleh pihak-pihak musuh sebagai umpan. Dan diorang pergi bekejar ambil harta itu dan akhirnya kita tewas daripada strategi. Mana Islam tewas kerana tidak mengikut perintah Rasulullah. Jadi ini Rasulullah sendiri pun pergi berperang. Ini kita nak buka mulut pun tak berani. Nak bersuara pun takut. Islam ke tu? Okey, nak cakap segi bangsa. Tadi cakap bab agama, bangsa. Okey. Datuk Najib ni. Kau nak cakap apa bangsa Melayu kan? Sebab agama. Sebab UMNO ni. UMNO. United Malay. Kan? Maknanya UMNO adalah parti Melayu. Jadi berjuangkan untuk orang Melayu. Jadi Datuk Najib ni apa? Bangsa apa? India ke? China ke? Melayu kan? Dan dia pula mantan Presiden UMNO lagi. Ada. Perjuangan daripada kepimpinan UMNO. Ada. Ada. Ada nampak? Untuk negara ada. Untuk negara ada. Agama, bangsa dan tanah air kan? Untuk negara. Apa perjuangan UMNO? Kami jadi menteri. Pegel dah. Kalau korang dah nampak Menteri Ekonomi ni seperti Rafizi, ianya dilantik kerana atas lantikan politik, tetapi dia tidak mampu menjana ataupun mengangkat negara kita, ekonomi negara kita gagal, nilai duit kita jatuh, pelabur tak masuk, harga barang naik tinggi. Tak ada suara pun daripada UMNO yang supaya suruh dia letak jawatan dan gantikan dengan yang lain, tak ada pun. Itu bukan tanggungjawab kerajaan ke untuk memperbetulkan perkara ini? Tak ada buat pun. Wayang saja lebih. Sebab tu saya kata abata tu dah jadi abuto. Abuto pak kau lah. Abuto pak hang lah. Wayang je. Korang ni seronok ke atas. Lepas tu nak berbodoh, mengejek-ngejek kita di bawah ini. Tak habis-habis bosku. Korang tak tahu, korang diam. Pimpinan atas sana tahu apa yang dia buat. Dia orang tahu. Ada benda boleh cerita. Ada benda tak boleh cerita. Sudahlah. Jangan nak bodohkan kita di bawah ni. Korang sudah mengkhianati kami di bawah ni.
Betul, Ani. Eh? Ani sayang. Betul. Tak bunyi dah abata yang tinggal balas budi DAP PH, undi DAP PH. DAP PH, dioranglah yang buatkan UMNO jadi lemah. Dioranglah yang nak kuburkan UMNO daripada DAP, di mana pemimpin dia siapa, Lin Kin Siang, idea dia lah. Tubuhnya Parti Bersatu, niat tertubuhnya Parti Bersatu itu ialah untuk membenamkan ataupun menguburkan UMNO. Takkan tak tahu yang kita nak ingat jasa DAP. Jasa DAP apa? Nak bagi tahu jasa DAP. Dia punya idea lah tubuhnya Parti Bersatu tu untuk benamkan UMNO. Itulah jasa dia. Jasa DAP apa? Oh, berusaha supaya ketua Parti Komunis Malaya tu, Chin Peng, diberi gelaran Tun. Tak mustahil, dia orang akan bagi gelaran Tun pada Chin Peng. Itu usaha DAP apa? Jasa DAP apa? Itu bawa abuk mayat Chin Peng tabur dekat Banjaran sana. Memang siul. Tak habis-habis nak menyakitkan hati kita. Okey lah sahabat. Saya dah cukup lah. Saya rasa saya dah tak boleh nak bercakap lagi lah tentang perkara ini. Saya rasa macam rimas. Rimas lah. Saya tulis lah. Nanti saya tulis, saya akan hentam kau-kau lah. Hentam kau-kau lah. Tolong sahabat. Beri sokongan kepada live saya. Tolong share-sharekan lah. Tag tiap-tiap anda semua orang ni. Tag Dato' Zahid, tag Tok Mahsan, tag je. Sebab apa? Diorang pandang rendah sangat pada kita tau. Kan? Diorang rasa macam kita ni tak ada apa-apa. Kan? Bukan siapa-siapa. Diorang ni rasa macam kita ni tak boleh memberi ancaman apa-apa pun pada pemimpin-pemimpin UMNO ni lah. Sebab diorang rasa diorang tu dah kuat, kebal sangat. Kan? Diorang rasa macam diorang ni dah kebal sangat dan diorang boleh memutuskan apa saja, dan suara-suara kita ni diorang kata boleh campak kelongkang je. Kan? Kerana itulah kita tengok sedih apa yang berlaku pada Datuk Senajib. Yang Di-Pertuan Agong dah beri pengampunan, separa pengampunan pun mahu dipertikaikan. Yang Di-Pertuan Agong bagi kurangkan ataupun meringankan hukuman dengan tahanan di rumah pun diorang tak nak laksanakan. Nampak tak? Okay lah. Terima kasih. Apapun, minta maaf kalau ada apa-apa perkataan daripada saya yang silap dan salah tu datang daripada saya. Saya mohon ampun dan maaf kerana yang baik-baik itu daripada Allah SWT. Teruskan kita berjuang, sahabat. Saya rasa saya sudah lebih pada sempadan apa yang patut saya cakap. Sebab tu saya risau. Dan saya biasa sahabat, apa yang kita cakap ni kadang-kadang mendapat panggilan, kadang-kadang kalau live kita ni macam-macam lah terganggu. Semalam live saya dah hampir-hampir terputus, diganggu, bukan semalam, yang 2 hari lepas lah, tapi nasib baik lah, nasib baik lah. Memang kalau muka India jawab Melayu kata jangan sedih, kita sedih ni sebab apa, bukan apa tau. Kita sedih bangsa Melayu sekarang ni dah terbangsat di tanah air sendiri tau. UMNO menjadi bangsat kerana pemimpin-pemimpinnya yang bangsat. Nak buang saya daripada kalian UMNO pun saya rasa tak rasa macam kerugian apa-apa. Kerana apa? Kerana untuk apa saya berada dalam parti yang bangsat ini, yang tak berani bersuara, yang tak berani buka mulut tentang keadilan. Mantan Presiden UMNO itu sendiri yang diinaya apabila Yang Di-Pertuan Agong sendiri, pihak istana dan raja-raja sudah membela, memberi keadilan pada Datuk Najib. Tetapi malangnya pihak daripada UMNO ini bagaikan tidak mahu melihat Datuk Najib itu diberi keadilan. Beza sangat dah. Kurang ajar. Satu lagu dulu. Aduh. Siapa yang tulis tadi tu? Betul juga. Saya luahkan dengan satu lagu. Boleh tak?
Sit down, Chick. Okay. Are you alright? Lagu untuk Datuk Sri Najib, Kaulah Segalanya. Sikit je. Di hujung. Tasik. Siapa yang suruh saya nyanyi diri tu? This film has everything. Everything? Do you want to make out? Kita cuba. Okay, terima kasih sama-sama. Minta maaf. Bukan nak beremosi, tetapi bagi saya ini adalah realiti. Tiada siapa yang kita boleh mengharapkan, tiada siapa yang boleh kita harapkan untuk membina kembali negara kita. Tiada siapa yang kita boleh harapkan untuk melahirkan seorang pemimpin yang hebat, yang luar biasa seperti Datuk Sri Najib. Tiada siapa lagi yang kita boleh harapkan untuk membebaskan Datuk Sri Najib. Hanya kepada Allah kita berdoa, sahabat semua. Mereka-mereka yang dalam UMNO pun ramai ataupun sudah banyak sudah menjadi ular yang begitu cemburu dengan kehebatan Datuk Sri Najib, yang begitu tidak mahu melihat Datuk Sri Najib bebas, yang mereka ini hanya berpura-pura bersandiwara di hadapan mata kita, yang kononnya ada benda boleh cakap, ada benda yang tak boleh cakap, yang kononnya mereka senang berjuang untuk menuntut keadilan Datuk Sri Najib. Tetapi kita tidak bodoh, kita tidak buta, kita tidak pekak, kita tidak tuli. Kita dapat melihat, kita dapat menyelami isi hati mereka. Mereka sebenarnya hanyalah pentingkan diri sendiri. Mereka adalah pengkhianat kepada UMNO itu sendiri. InsyaAllah, sahabat. Yang baik-baik itu kita doakanlah supaya kekal. Yang mana yang tak baik itu kita harap mereka ini sedar. Supaya mereka ini sedar dan insaf, sahabat. Dan semoga mereka ini boleh berubah. Kalau tak mau berubah, kita ubah. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat semua. Jumpa lagi.